Selamat sejahtera. Nama saya Chirasan Anaki Sanjo dari DTK 2A. Nombor matrix 01 DTK WF 1027. Hari ini saya ingin membentangkan tentang eksperimen 2 untuk semiconductor device. Untuk eksperimen 2, kita kena ada bateri snap, bateri 9 volt, diode in 4001 LED, dua jumper dan resistor 100 ohm. Mula-mula kita letakkan resistor dan LED dalam keadaan series, dan kita letak LED dengan keadaan series, ketiga-tiga ni series, dan kita ambil jumper kan, letak kat sini bawah LED, kaki LED untuk membuat sambungan daripada jumper ke LED, dan letakkan sebelah lagi jumper untuk di sini, jumper lagi, dan letak di sini. Ini adalah kaki bateri snap. Ini adalah supply kita untuk mengalirkan arus elektrik tu kabel ni. Jadi elektrik ini akan fungsi, jadi dia akan menyala. Kita ukurkan dulu battery voltage, iaitu di sini positive probe di kutub positif dan negatif probe di kutub negatif. Jadi bacaan kita akan dapat 7.9. Bagi step yang kedua, kita akan ukur iaitu diode voltage. Kita letakkan probe negatif di kaki negatif untuk diode ini, dan probe positif iaitu warna merah di kaki positif untuk diode ini. Kita akan dapat bacaan 0.6, iaitu kita gunakan range 25 volt, dan kat sini kan dia sama dengan kat 50 tu, kita gantikan bagi 25 kan, 50 tu akan jadi 0.5. Jadi bagi satu garis tu kan akan jadi 0.05 dan akan jadi 0.6. Bagi step yang ketiga, kita akan ukurkan current. Mula-mula kita angkatkan mana-mana sahaja untuk kita boleh pilih, iaitu angkat kaki resistor atau angkat kaki diode. Jadi saya angkat kaki resistor ke sini dan pasangkan probe negatif di kaki resistor dan probe negatif di kaki diode untuk mengukurkan current. Tetapi hari itu kan saya ukur dia dapat 30 mA sama dengan jadual tu. Tapi kat sini saya dapat around macam 20 mA macam tu ya. Tak tahu kenapa. Tapi yang saya dapat itu 30 mA. So itu adalah untuk full base. Jadi LED condition dia, iaitu dalam condition yang good, iaitu menyala. Untuk reverse bias, kita hanya tukarkan kutub untuk diode, iaitu positif ke negatif dan negatif ke positif. Nampak tak? Ha. Macam ni lah. Dan kita akan ukur diode voltage kerana bateri voltage dia sama dengan full bias, iaitu 7.9 volt. Dan kita akan ukur diode voltage dulu. Sini nampak kedudukan probe, dan nilai kita akan dapat dalam 5.5 volt guna range 10 volt. Tetapi hari itu saya dapat 6 volt sama dengan graf itu, 6 volt. Mungkin bateri saya drop sikit. Untuk current, kita buat macam biasa, iaitu angkat kaki resistor sama dengan forward bias kan, dan sama ya prosedur dia.
Jadi nilai saya akan dapat 0 mA untuk current. Untuk reverse bias, saya ada boleh simpulkan bahawa LED condition bagi reverse bias adalah dalam good condition, iaitu LED tak nyala. Tapi bagi reverse bias, LED tak nyala, iaitu, sama dengan LED kita dalam good condition.